sini bersama Leke, Ghost Lager, X Horizon dan Hazardous Cookie dan kita kau lupa aku. The Orphanage. Kau lupa aku. Oh, apa gang? Dah diam diam diam. Aku nak start. My name is Leke. 1 2 3. Diamlah. Oh ya lah. Okay. Up up. Oh, apa kita dalam macam hantu sebenarnya? Kejap, tinggalkan aku, okey. Ketuk, ketuk dia, ketuk dia. Kejar aku, bagi aku jalan lah. Bagi aku ketuk, aku ketuk. Kau pergi sana? Ketuk, tolong. Ah, sakit. Azad, spawn makanan. Buat apa nak spawn bodoh? Makanan lah, makanan. No, tak ada. Jom. Kau ada pergi lah, depan tu ada jump scare. Adam, padam muka kau nanti kena. Sekejap, dia tak ada komen kau. Aduh, lagi habis. Ngecek kau. Kau ada buku beritahu. Mak tak nak, kau pergi dulu. Kau bilu, kau bilu. Biar aku dulu. Biar aku dulu. Yelah, yelah, yelah. Aku nak pergi lah dulu. Sekejap, aku nak tutup lampu. Boy, tunggu aku. Sekejap, aku nak tutup lampu. Okey dah. Aku nak buka lampu. Boom. Wow. Apa ni? Kau, kau, kau. Bloody line. Tak komen blok ah. Tak komen blok. Shut up. Ah. Apa benda tu? Tak komen. Komen blok ke? Wei, hati-hati. Leki. Leki berani kau, Leki? Wei, tu ada hantu tu. Leki, Leki belakang. Ya. Aku depan. Apa? Ada hantu kat situ. Eh, jangan berhenti, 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 berhenti. Tengok dari sini, tengok dari sini, tengok dari sini. Tengok dari tempat aku. Sayang. Hai sayangku. Apa aku tak jentel. Gila. Dia buat apa dia? This place is old. I wonder if there is anyone here. I'm in left. Ni apa? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hello. Assalamualaikum. Tuan rumah, tuan rumah. Kita nak masuk tuan rumah. Jap, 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 jap. Jap. Aku ada mute lagi. Oh yo, lagi. Aku lupa pasal benda ni. Aku takut. Mak, tolong. Tolong anak, anak berani tak takut jangan. Jom masuk library. Au, au, au. Takut aku. Jap, sorry kau semua kena tengok dalam keadaan gelap. Alah, boleh naikkan editing video ni naikkan lah. Ni. Kat situ kan ada pintu, kita ikut dekat library punya pintu ah. Apa ni? Sekejap kita masuk dulu, check. Kau ada. Jangan pergi situ, nanti ada hantu. Ada pintu, masuk pintu. Fuck, takut aku. Pergi dapur, pergi dapur. Pergi dapur. Oh, ada bread cantik. Kau bread. Dapur, dapur belakang. Eh, ya, hey, hey. Aziz kau gila, aku nak tengok sini. Mana? Pergi dapur? Hmm, belakang kau. Mendap, ni. Haa. Gila. Hei! Kat belakang kau. Weh, takut tu. Habis terkecing. Hariki. Weh, kau habiskan! Tunggu aku kau kawan apa kau ni. Bundek habiskan. Kus kus. Eh, TP aku kat korang. Aku kat mana ni? Okay, carrot. Kau sesat eh. Okay. Eh, Furi mana kau? Aku sesat. Aku dekat dapur. Apa ni? Takut bodoh punya iPhone lah. Eh, mana korang weh? Korang tinggal ke aku? Kita ya, dekat tingkat atas tu. Apa aku terapung ni? Tipu. Kenapa kita terapung ni? Cek mata kau. Kau hantu. Kenapa kita terapung ni? Jom lah, cepat. Mana ni? Jom.
Eh, asal kita terapung ni? Zat, kau nak pergi ni? Furi? Lagi fokus kena. Aku lompat. Aku ambil buku, ambil buku. Aku ambil buku. Dia ambil buku lah, dia ambil buku. Weh, TP dia Furi, dia tak ikut lah. Bagi aku, bagi aku. Korang pergi mana? Okay, bagi aku. Korang kat mana? Ni, kau read diary. Aku read note. Korang kat mana? Okay, aku baca dulu. Kat atas diary. I'm writing this because I have no friends except Alice. But she is so silent nowadays. She doesn't even answer to the teacher and speak as she has imaginary friends. Everybody is mocking with her. Oi, mana kau? Kau degil macam aku, sih. Dear diary, today I couldn't find Alice. She was in her bed when I woke up. I asked about her to teachers, but they act like they don't know Alice. I hope she comes back tomorrow. Tolong TV. Dear diary, today Alice was back, but she not the old Alice. She is weird and she is talking to her imaginary friend near her bed. And art teacher yelled at her because she wasn't drawing a garden and said she made a red circle. Aku pula. Dear diary, I'm praying every day for Alice. Everyone is worried her and she is crying in the closet. Sini. I hope she will be fine again. I miss her. Dah. Aziz, aku tak boleh gerak. Asal ni. TP dia, TP Furi. Aku pula. I'm Sarah and I'm bleeding to death now. The person ever reading this will shoot step Alice. When I woke up, everyone was dead. Alice was waiting for me in front of the door. She started. Masuk bodoh ada buku. Shut up. Ada buku, ada buku. Masuk dalam. She taunted me, but she was scared. Her imaginary friend was forcing her. If you find this note, you should stop her, otherwise you won't survive. To stop her, you have to put a chalk on the rack. Kau jangan tinggalkan aku. Okay dah. Tinggal dia, tinggal dia. Mak, tolong. Tak apa. Jom. Wih, mana gelap. Lai, buang masa. Lagi sikit lah. Aku punya tu. Tak. Okay. Jalan lah. Ada orang main game ni sorang-sorang? Ada aku semalam. Ada. Ini memang aku sorang-sorang pun. Ada chest. Tak nampak pun. Sekejap. Sini, sini. Basement, basement. Basement? Yes. Wheel! Kau ada tu. Tak tahu, aku tak nampak. Aku rasa pun lah. Korang dekat depan ni lah. Si. Sia. Furi. Kau asyik lembab lah. Sini lah, Furi. Jalan lah ni. Ha? Furi. Kau kena rasuk ke? Kau jadi macam Froggy weh. Furi, kau okay ni? Weh. Aku jalan macam babi. Apa hal ni? Jangan pukul dia. Kesian dia. Bunuh dia terus. TP dia Anas TP dia. Aku lupa nak agak merata. Sini. Wait, tak. Adam mana Adam? Adam. Eh, TP Adam. Kesian dia. Dah TV dah. Oh. Dah. Okay. Au. Sabarlah. Au, sakit lah. Kenapa kita buat kata alas? Palau. Jangan pecahkan apa-apa. Ha. Iya, diorang buat help me guna darah period. Bodoh. Jom. Okay, masuk sini. Pool. Oh. Oh, wait. Jangan. Sekejap, comment block memang on ke? Eh, bodoh. Taruh X tu. Freezing. Taruh shock. Chok, X. Adam, kau tak boleh naik kat sini ah. Eh, siapa ada chok? Tu kat belakang tu ada dada. Dah. Adam. Lagi tu dekat library oh, tadi, library. Okey, patut ni ada benda takut berlaku. Alamak. Korang on comment block ke? On lah, semua on. Semua on. Takut. Cik. Wih, manggawa benda tu. Sakai. Nice.
Najis. Library, library, library. Okay. Jom. Wih, lagi belakang kau. Alah. Kena. Main aku clear. Clear. Cik, kita orang dekat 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 tempat apa berhantu tanya mic clear ke tak? Matilah aku kali ni. Aku eh bukan ada... patut ada macam ada taka benda. Eh mana? Adam. Adam mana Adam? Aku dah hancurkan ladder dan ladder tu dah pergi. Mati aku. Di mana aku? Nek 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 nek. Eh basement. Eh tak, bodoh Adam, Adam, ada Adam. No, no, no basement. No, no, no. Kesian Adam. Kena pergi basement lah bodoh. Tak. Tak nak. Tak nak pula. Aku pergi lah. Mana basement? Tu kau kat kita kat depan ni. Ha tak ni. Ye. Okey okey aku nak kencing kat sini. Kau aku. Duduk semua. Eh teacher. Weh benda tu. Weh mata. Mata ke tu? Bakal lucky. What? Mana? Tu atas sana. Tadi ada mata. Oh tu bukan, tu reject. Memang lah, tapi dia macam mata tadi. Bau nak bagi usapan. Entah apa, pencara pun. Entah kau nak jadi pencara. Ha, jom lah. Jom lah sama. Basement. Basement by the house home. Let's go to the basement, epic boy. Go to the basement. Bunyi apa tu? Bunyi apa tu? Kau dengar? Korang betul kan lagi basement. Bunyi apa tu tu? Eh patutnya ada ada tu. Dia macam bunyi jantung kok. Jantung? Aku takut tu. Mana? Follow aku. Tadi Asal kat rumah anak yatim ada banyak tulang. Anak yatim semua ke jadi kurus. Tak makan, nanti jadi tulang. Ada X kat sini, tu X. Apa? Kau bawa tu, bawa Ghost. Okay. Sedap. Yuni. Uyuh, punya apa? Uyuh, bodoh. Siapa pasang 11? Tak payah, Nina. Bodoh lah. Jom lah. Jom. Aku pasang lampu cepat. Okay. Nampak tak jalan? Okay. Lampu. Boom. Babi. Babi. Dah. Hal. Rasa kau leh. Dia tengah lagi kot. Okay, aku dah naik dengan Ghost. Ghost dia naik. Mana ladder? Oi, Ghost. Jom. Aku rasa dia satu kat luar. Dia satu tempat chop kat luar. Boobies. Apa ni? Apa ni? Ini projectile punya apa tu. Bukan si... Sekejap si si keluar. Tak, yang tu itu orang bogel. Orang tergantung, orang bogel tergantung. Okay, si deres. Fine. Deres. Not honey. Deres. Yup. Jangan. Pergi lo. Tak ada apalah. Aku rasa kau tak reset map kot, is it? Aku reset dah lah. Tak nampak tadi jumpscare tadi banyak ah. Bukan sebab jap. Kita main multiplayer lain. Tak. Jom. Mana? Sini. Hai. Okay, jom.
Ni, laboratory. So ah. Au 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 au. Dah lah. Tak payah lah Anas. Anas. Allah cuma main di sini apa Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci. Ya. Betul ke? Entah lupa. Wih, tu wih. Sini. Tahu. Sini. Okay. She want the D. Nope. Tengah lagi sikit. What? Oh yo. Darah biri banyak eh. Wih mangap. Aku rasa ini asrama perempuan. Weh, aku ada ni. Aku ada jumpa buku. Ni tahu ni. Aku baca. Bak. Nah. Baca, baca. Baik, kau baca. Baca, aku baca. Siapa nak baca? Baca. Biar Azad. Aku. Biar Azad. Kau dah baca kan? Nah. Bacilah. Kau dah dapat, bacilah. Kau start dulu kan bodoh. Bacalah. Jap. Tengok sedap kan makan. Boop. Sedap kan aku makan. Dah. Nak. Oi. Aziz start dulu tau. Dia start tau. Oi. Leke, bagi dia. Nah. Nah lah. Leke, serius ah. Dah bagi dah. Bagi dia puffer fish dulu. Tak, aku ada. Okay, jom naik atas. Naik atas apa ke? Macam mana naik atas? Kena keluar. Bukan. Agus, X tinggal berapa satu eh? Agus, aku rasa ada tangga atas ni. Gus, cakap lah. Apa? Ha. Gold X tinggal berapa bodoh, Chok? Satu. Jom keluar. Ah, tak keluar. Keluar, ikut aku. Bukan patut dia ada banyak macam comment block dekat dia cakap. Keluar kat sini. Ha? Keluar kat mana? Where you going, Azad? Cari jalan keluar lah. Kan kat jalan pintu. Lepas pecahkan pintu. Eh jap, kita kena ada exit key. Kita kena exit key. Lepas tu pecah guna pintu luar. Eh. Assalamualaikum. Kat mana exit key tu? Aku rasa dia ada macam tingkat atas. Selain satu tingkat. Lah mana? Tak ada. Dan macam mana nak masuk? Pintu tu tutup. Sekejap. Kau bukan. Dia ada satu lagi tangga. Oh, pintu tu tertutup. Yang dia berikan semua rooms. Pintu tu tutup. Oh. Warning, this video contains as many spoilers. Parental advisory is advised. Ni ah, pintu ni. Pintu ni? Oh. Cik je lah. Kau belah depan lah. Redstone je lah. Bodoh. Eh, daras. Eh, cuba. Ya, aku pergi buka forum je tau. Okay. Pause video. Kerja lama. Siapa? Welcome back to the take attempt 2. Sabar.
Take two. Cepat. Aduh. Take two. Hello, apa kabar semua? Nama saya Hayes dan saya di sini bersama Ghost, Hazard dan Lucky dan kita tengah main Orphanage Map, Horror Map daripada dari aku buat sendiri. Daripada kepala bapak kau ah. Nemo buat. Okay. Nemo buat Nemo lah pula. Nangis. Namo. Okay, jom aku baca diri dia. Slash in. Ini Rose. You are going to your home from a long journey. And you stay. Boy! Whoa, siapa style? I don't know, man. Jalan, jom. Oh. Okay, jom. Ah, baru betul. Kenapa? Apa yang betul? Map. Oh. Mana aku tahu? Finally, a place stay tonight. But how do I get in? This vine, motherfucker. Ah! Tunggu aku bodoh. Pakok. Woi bodoh. Okay. Jom. Jom. Kereta kau Hazard. Hazard pula. Haze buat problem ah. Tengok kita kena masuk dalam ni. Aduh. Ya. Cik. Kau ni buat problem ah. Masalah kau lah, kau nak balik Ipoh sangat kan? Tak ada lah. Tak sedih kereta. Alah, kereta je Subaru. Tapi, sulama lah kita lah. Woi, mak kau. Ambil kau. Kereta kau punya pasal. Kereta busuk. Aku pun nak full screen. Kereta busuk. Okay, be right back. No. Okay. No. Hey. Tak. Okay, we are back. Apa okay, bodoh ni? Mana. Lah, ini tu nenek Aziz lah. Nenek Haze. Hey. Nenek Aziz. Hey. Hai kak. Dah hilang. Nenek kau ni memang macam ni Aziz. Fraps start working. Ya, tempat yang lama. Oh. Jesus, using me. Wait, what? I should look around. Sabar, bodoh. Masih ada orang kat luar. Ya, yeah, masuk sini. Tunggu Aziz lah. Okay. Aziz kat luar. Aziz. Aziz. Aku sorang. Aku kat sini. Hey. Aku dah tak record dah. Tak apa, aku record. Aku gerak, tonton. Hey. Hi. Mana korang? Tinggi atas. Bapak ah. Banyak. Okey, reset aku reset. Oh, ini. TV aku TV cepat. TV. Tak biar TV dia. Mana Aziz? Hai. Mana Aziz? Aziz lelaki. Okay. Baik kau jangan pandang belakang. Why not? Mana Aziz? Ya, ambil buku. Mana Aziz? Ya, okay, ambil buku. Sekejap. Ya, tunggu Aziz. Hai. Aku dah kat sini. Mana? Depan kau, belakang kau. Aziz, pergi ambil buku Aziz. Kat mana? Tu. Ni, kat bilik ni. Sila. Oh, no, kat situ. Mana? Kat situ. Mana? Sila. Keluarlah dari pintu tu. Baca mana? Siapa nak baca?
Aku tak nak baca. Hai. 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 Okay, biar aku baca. Diary. Diary. Dear diary. I'm tak payah baca macam tu lah, baca je lah biasa-biasa. Yelah, fine. Okay, aku baca, apa yang aku baca? Kau dah baca lah. Weh, tak payahlah. Biar aku baca. Dear diary, I'm writing this because I have no friends except Alice. But she is so silent nowadays. She doesn't even answer to the teacher, and just because she has imaginary friends, everybody's mocking with her. Dear diary, today I couldn't find Alice. She wasn't in her bed. When I woke up, I asked about her to teacher, but they act like they don't know Alice. I hope she come back tomorrow. Dear diary, today Alice was back, but she is not the old Alice. She acts weird and she is talking to her imaginary friends near her bed, and art teacher yelled at her because she wasn't drawing a garden. Instead, she made a red circle. Dear diary, I'm praying every day for Alice. Everyone is bullying her and she is crying in the closet. I hope she will be fine again. I miss her. Nah, baca tu. Nah, baca tu. Okay, baik, aku baca. Ah, I'm Sarah. I'm bleeding to death now. The best I've ever did is she stopped Alice. When I woke up, everyone was there. Alice was waiting for me. Diam, bodoh. Then she touched me. But she was taught ow. Her imaginary friend was forcing her. Scared. If you find it's not her, you should stop her. Otherwise, you won't survive. To stop her, you have to put a chalk on the red circles. Yeah, put the chalk. Okay, goose, goose. Mwah. Dah. Aku nak ambil batu tu. Yeay, kat sini eh? Ya. Kat sini kan? Haa. Bye, maaf! Lagi sekali! Lagi sekali! Lagi sekali! Aku lupa tu! Aku lupa, damn! Asyik aku je! Kau benar tak? Asyik aku tak dapat slowness? Tak, aku ambil batu ni. Ha? Tak dapat slowness? Aku dapat slowness. Nama dapat slowness ni? Batu! Sebab takut lah. Tak ada lagi sini. Yes. Oh, mana? Juga songkap. Nak makanan, nak makanan. Tak terpinggan lah, tak terpinggan. Menengok, menengok. Menengok. Tak terpinggan. Eww. Nah, boleh lah, boleh lah. Wey, sakit lah. Dia main je. Ya, aku tak kena hunger. Okey, jom ah naik atas. Oh, dia makan apple. Oh, aku dapat apple. Dah pergi hari. Hai, hai, hai. Tengah record ke? Yep. Yep, still recording. Your mother asshole. That's dumb, that's so. Eh, sini sini ah, masuk pool lah, pool. Mana? Au. Kena masuk pool dulu. Okay. Alamak, pool dancing. Nang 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 nang. Pool, you mother at home. You mother at home. You mother at home. Pool pool pool. You mother is pretty. Ah, apa tu bercakap hal bodoh? Siapa? Aziz ah, pecahkan blok. Why you do this? Why you do this? I have my butter. Bum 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 bum. Ass. Oh, wey, tapak kaki, tapak kaki, tapak kaki, tapak kaki. Dari ni. Oh my. Tak apa ke? Dia berhenti, dia berhenti. Iya, biar nanti orang kena rasuk lah tu kat situ. Jangan pecahkan ada dua, Aziz ni kan. Benda ni kan? Ha, dia tak rasa. Okay. Jangan pecahkan apa-apa. Kau buat apa ke sana? Au! Sorry. Kau buat apa ke sana? Ketuk Aziz, ketuk Aziz, ketuk Aziz. Jangan! Oh, wow. Yes. Yes, mati kau. Ayalah. Au. Okay, jom. Ya, yeah, dia cermin kat sini. Tak nampak. Tak nampak muka the ghost. Hey, jalan depan. Aku rotan kau. Asal aku lah.
Kau nampak? Basement. Jom. Ni tu bilik ni. Ah! Oh, yo! Apa benda tu? Jom kita tengok ni. Haha, aku nak berceramah. Di sini ada hantu. Hantu yang aku tak tahu hantu apa. Tapi kita bakar je. Kita bakar je guna butter ni Boom. Ah. Kita tak bakar lah. Alah, kita bakar je hantu je. Kita bakar je. Kita bakar. Jom kita ke basement. Jom kita ke basement. Jom kita ke basement. Mugilu. Ah, sakit. Mugilu. Oh, tak maulah. Saya tak apa, pergi dulu. Kamu pergi dulu. Mugi lah. Nah. Kita bakar je, hantu tu, kita bakar je. Bapak ah. Hantu sampai kuat. Seng mata. Kita bakar je. Jangan takut. Kami ada batu ni, batu. Ini batu. Kau nak tak ngapa, tak apa. Okey. Okey, ada light, lampu. Ada light. Jangan pasang. Saya pasang. Okey. Aku pula kena. Boner. Okay, terus kat belah dan. Mana? Okay. Bye. Cik. Mana korang? Tolong kat atas. Tolong kat atas. Aku bodoh tak nampak apa. Tolong kat atas. Saya bodoh tak lawa. So epic kau kena. Asyik kita ngomong. Haji, kita bakar je hantu tu. Bakar je. Dia naik. Dia naik hantu. Eh, terkejut tu. Ah, nampak itulah, ni. Itulah, tak pakai ubat. Dah hantu tak pakai ubat. Patutlah. Dia je hantu. Oh, that light. Let it light. Let it go. Let it go. Jom. Kita pergi mana ni? Kita pergi mana ni? Apa tu? Apa? Kita pasang dulu. Lucky apa tu? Aku pula kena. Boner. Boner. Ui, sakit lah. Sorry ah. Nothing here lah. Pintu ni masih tutup lagi. Aku rasa kita kena cek key kot. Memandangkan kita Tak boleh buka. Takut. Ha, tak apa, kita bakar je hantu tu. Kita bakar je. Rotan dia. Masuk bilik ya. Kita bakar je. Kita rotan je dulu. Ni bilik dulu. Apalah. Nanti rotan lah, nanti kita rotan ghost ni lah. Kita rotan je. Ada toilet paper dalam ni tadi. Nanti ghost ambil, rotan dia lagi. Rotan ghost. Dia ambil, saya punya. Patut kau kena keluar tak silap aku. Ambil kau. Nak keluar mana? Dia lagi azad oi. Duduk depan jalan dulu. Ha, nak keluar lagi. Nak keluar lagi pula. Apa ini aku cakap Indun? Cukuplah. Cukup sudah. Cukup sampai di sini saja. Banyak sangat period ni kat asrama. Ya, betul. Kita rotan je period ni. Alah, bakar. Oh, tak ada lagi dah. Bakar. Dia buang. Ayut. Apa? Jom. Okay, bisa. Ada lagi kita dua. Pergi mana lagi ni? Ada lagi dua cok. Ada lagi dua cok. Satu kat luar, satu kat library. Library kita dah pergi tadi. Oh, library tak lagi lagi. Satu kat luar Library. Siapa yang pasal lagu tu? Bodoh betul. Mana korang? You. Satu lagi kan? Satu lagi katanya kat luar. Mana korang? Hai Haji. Kena hey baby. Kan? Rotan kau. Kau kena break glass eh? Tak kot. Dalam video semua. Fuck the police. Masa dia suruh pergi belakang. Jom.
Tak, takutlah bunyi tu. Salah. Takutlah kan sampai. Kau kan kita keluar masih ada ada sebelah raining kau. Wow. Kita keluar masa blood raining. Itu apa tu? Apa tu? Apa tu? Apa tu? Sini sini apa benda tu? Sorry spoiler alert. Tak apa tak apa, kita tak tahu pun. Eh mana kau pergi? Ada ni ada satu. Ni tandas kan. Siapa yang pecah? Ada break tu. Rotan kau. Kat mana tu? Mati. Ni kan. Ni. Aku rasa kita tak patut keluar lagi. Kita kena naik ke atas. Ada apa dekat atas tu? Aku menamai satu part dengan ni dengan Hanim dan DPS. Dorang naik atas mesti je bahan. Ya aku jumpa rumah tu. Aku jumpa rumah, aku jumpa rumah. Mana? Ha letak cok. Jumpa pondok belakang. Letak cok. Tolonglah teman aku. Okey, ya. Yeah. Saya teman ni kan buat mana ni? Letak cok. Hai tu Ghost. Ghost, mana mau pergi tu Ghost? Kami following kamu. Boleh letak di sini. Beng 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 beng. Dah. Okey, kita lay satu. What? Dah cukup. Tak on pun. Lay satu. Tak ada lah. Lay satu. Tak ada dah. Kita tak patut pecah gelas tu lah. So? Lay satu ke atas sekali. Ya ke? Hmm. Boleh cahaya ke? Boleh cahaya. Kau ada lay satu kan, Ghost? Tak ada lah. Habis. Nampak? Habis. What? Tapi ke atas. Wish. Fuck. Rotan Gus. Freedom. Freedom. Bone. Freedom. Freedom. Apa okay, kau cakap? Kau kena naik atas kali. Hezek kau juga lho. Bye. Ada kau sini je lah. Hai Hazad. Kena kat mana kat mana. Aku ada je. Hazad mau pantas kali. Kali satu ke atas kali. Kat tempat room semua. Okay, maksudnya naik tangga. Ya, tangga ni tak boleh. Pintu ni lah. Pintu ni sangat misteri. Gue dari TV nombor 3 tidak dapat buka pintu ni. Sakit. Pecahkan. Ha? Boleh ke? Macam mana? Itu kan adventure mode, tak ada. Is it? Amin. Gue dari wartawan Indonesia sudah menemui pintu yang tidak terbuka. Kami cuba memecahinya tapi tidak berjaya. Ini pantun dari saya, Jadikmo Maya. Oi, Pak Azri, kita nak buka pintu ni. Tu tak tahu tu. Tak tahu. Tapi ada masa aku nak sekejap, kita kena ada exit key. Cuba check semua. Exit key dalam nilah, exit key dalam ni. Check semua room. Kat mana dalam ni? Ui, apa lah aku dapat titik berapa book ni? Kat mana? Ha. Check semua room. Ah, kita tak check ya. Kita kena check semua room, ada satu book Ezeki. Time lawak doh. Buka kuat. Yalah. Tak. Aku tak boleh main serius lah. Korang cuma main je. Fine. Cepatlah, Has, mana? Ada satu Ezeki. Mana? Check semua room, check semua room. Dah check dah. Eh, ini bilik gelap gila ni. Masuk, Zat. Mana? Ni, room balcony, apple balcony. Oh, check. Eh, tak apa. Tak boleh buka pada pintu ni. There must be a way, but we don't know how. Ah, heret. Oh, must be a way. Exit key kat mana? Tahu tapi tak lupa lah, lupa. Aku tapi ada, tapi ada. Tanya siapa TPS apa? Aku tahu exit key dekat mana. Mana? Inside my ass. Quick. Come on, fuck it. Come on, fuck it. Like do it. Night. Motherway. Ow. Hmm. Okay. Naughty kamu ni, heh? Okay. Tayar dia, tolong, okay, Ghost, tolong. Eh, apa ni?
Mana ni korang pergi ni? Buat apa Zik? Okay, I'm sorry. Kamu ni naughty betul. Hai. Cik cik kat bawah. Mungkin ada satu part basement yang kita tak check. Ni dalam dalamnya ada, ada bilik tau. Dalam mana? Ada chest tu. Ah, ni ni ni. Nothing. Oh, pak. Okay. Oh. Tak ada ah. Siap. Mungkin ada. Sini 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 sini. Mungkin kita kena cari perempuan yang mula-mula tadi. Pool. Pool aku pergi. Tak ada chest, tak ada. Saksikan antara Hei dan kawan-kawan mencari key untuk unlock Pokemon dan seterusnya. Okay, jom turun basement ni sini. Kalau boleh guna night vision. Mungkin dalam basement lah. Nah, night vision, night vision. Basement, basement. Aku rasa chest. Check night vision, bagi night vision. Buat splash, splash night vision. Tak ada lah. Ni, ni bukan bucket. Aku maksud kau bukan bucket. Bukan sebab bucket, sebab vanilla. So? Ke mana? Aku rasa chest. Rotan. Au. Oi. Oh. Brightness. Okay, now let's find the motherfucking chest. Dah letak. The fucking key. Exit key dia apa? Button. Button. Oh, aku tak ada apa. Dah. Aku lagi, aku lagi, aku lagi. Aku tak ada. Aku nak habis lah. Oh. Ni ada suhu. Tak apa, kita guna tu untuk keluar je. Oh. Lubang apa ni? Lubang jambal. Itulah lubang buntut. Nak bisa. Itu open. Guys, tahu dah baca. Kat mana ni? Aku tak tahulah. Tahu. Aku rasa ada satu key. Adik, adik, aku, adik, adik mana kau? Di button. Tak nak cek video ke apa ke? Oh. Nak cek video dulu lah. Cek video dulu lah. Haa. Cek ni, cek ni, cek ni, cek ni. Kat mana, kat mana? Tak, aku tengok ah, aku tak tengok ah. Aku tak. Tak, play bodoh. Tak, tak, kita tak, aku tak tahu. Tak nak tak. Aku tengok. Mana? Korang keluar, kau tahu tak payah aku pecah tu. Pecah kan? Pingkau. Ha? Pingkau luar lepas tu nanti ikut dia punya line. Ada sebelakang. Eh, nah. Eh, tipe aku kat kau Nas. Jom. Anas, TP aku kan kau. Weh, Anas, Anas. Weh, TP aku weh. Weh. Tak ada lah. Weh. Mana hilang eh? Aku kat bawah ni weh. Wish. Racket dekat bed. Macam mana kau tu? Macam mana kau? Racket dekat bed. Ha, maksud di bed. Ni pondek tu lah. Kita ada. Check semua chest. Sekejap, cik tengok ke sini. Jangan pergi ke bilik hujung sekali. Sini. Eh, hey, mana korang? Tipi lah. Tipi, tipi. Wow. Jangan, Anas. jangan. Anas. Jangan. Anas. Hai sayang. Oops. Wuyo. Jangan. Why? Because fuck it. Kembali. Kejap, aku ambil arrow, aku ambil arrow. Dia ni. Jangan bodoh. Asal, asal, asal. Jangan. Tak payah. Kenapa?
Wow. Aku. Aku rasa player. Biar aku pergi sana, aku berani. Aku rasa jangan, player. Jangan. Kenapa? Game habis nanti saya cakap aku. Ah, pergilah. Tak, kat sini sepatutnya ada button tau. Bukanlah, sini aku dah test lah. Sini tak ada. Dia macam tempat desk. Oh. Aku tahu. Oh. Game check dekat bawah. Kita kan macam masuk tiga-tiga. Alip. Tak, pintu. Aku rasa map ni bug kot. Tu lah. Takkanlah semua bye, kena look bug. Biar aku pergi kat okay. Sejadah dulu. Tak, ya, jangan. Okay, okay. Kenapa? Nanti habis game lah. Tak best lah. Berapa kali aku kena? Tau. Oh. Eh. Aku rasa player kena masuk sebab kau main block ke? Kau hantar pick ke apa ke pergi sana? Hantar tu apa pick? Hantar pick lah Anas. Anas. Yolo. Tak payah bodoh, tak payah. Yolo! Tak payah. So what do we supposed to do now? Bila kau masuk sini kan, ada spider akan spawn. Aku tengok video. Spider, spawn lah kamu. Tapi aku tak tahu aku macam mana dia buka pintu. Aku rasa kita download map yang ada bug ke. Ha? Ada bug ke? Kita download map yang ada bug ke. Kita single player. Bukan untuk mati player. Haa, macam juga. Tengok, aku nak single player. Masuk, jom. Kita sekali masuk. 1, 2, 3. Weh, ada kepala hantu tadi. Weh, ada kepala. I'm free now, meet me at the gate. Do you know who I am? Tak, aku tak tahu siapa kau. Okay. Weh, pintu tak thank you. Terbuka. Thank you. Oh. Woi. No. Lari. Aku sayang korang. No. After that, she tried to escape but needed help. So she needed a dump pole like you to break the seal. Dump pole. So you helped her to escape and to kill you. Now the earth is in danger. Battle Royale! No. Abe. Ending. Okay, aku akan end episode kat sini. Okay. Kalau kau orang tak suka plot macam tu ah. Saya tengok video ni, spoiler alert dan cheating alert. Okay, subscribe to Hayat Hazard, subscribe to Lucky, subscribe to Ghost. Dan see you later, bye. Bye.